Tentunya kita sudah jelaskan mengenai pentingnya kita menerima dan membaca Al-Quran itu melalui orang yang pakar Sebab Al-Quran ini mempunyai peraturan tersendiri Ada dia hukum tajwid, mempunyai hukum tajwid Mesti tahu izhar, ikhlab Kita tidak perlu menghafal semua istilah itu tetapi mestilah kita waktu membaca Al-Quran membaca waktu sewaktu sama dengan sewaktu diturunkan Al-Quran. Kalau bak di sukun masih di kalkalah. Nah, meskipun itu sahabat tidak tahu, tapi mereka baca demikian. Kemudian ulama yang memberikan istilah kemudian itu setelah itu. Itu kami itu kami Mana ada? Tapi adalah untuk menjadi patokan supaya kita membaca sama dengan sahabat dia baca daripada Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Di antara adab yang perlu diperhatikan adanya kita waktu membaca Al-Qur'an mestilah kita mengamati Al-Qur'an. Naam. Sebab Allah berfirman, afala yatadabbaruna al-Qur'an. Apakah mereka itu tidak mau mengamati Al-Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha Ataukah hati mereka tertutup Sehingga mereka lalai Daripada memperhatikan kandungan Al-Quran Maksudnya Bila mana kita diperintahkan oleh Al-Quran Untuk melaksanakan sesuatu Maka wajib kita laksanakan Nam, mengikut kemampuan kita Bila mana Allah Al-Quran melarang kita Supaya tidak Berbuat maksiat maka wajib kita tinggalkan. Wajib kita tinggalkan tidak ada pilihan. Adapun masalah darurat itu masalah lain. Masalah darurat adalah masuk dalam pembahasan yang tersendiri. Nah, jadi kita nak mengamalkan Al-Qur'an ini di dalam kehidupan kita sehari-hari di dalam istilah akademiknya mengaplikasikan tuntutan Al-Quran Di dalam kehidupan kita Pada diri kita, pada keluarga kita, masyarakat kita Supaya Allah reda dengan kita Makanya itu direwetkan daripada Sayyidina Anas Ibn Malik Seorang budak yang diserahkan oleh ibunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk khidmat Rasulullah supaya menimba ilmu pengetahuan. Itu merupakan adab daripada orang dulu. Dia serahkan anak dia khidmat kepada ulama. Tapi kita mesti yakin dia ulama sungguh. Nah, jangan kita sampai menyerahkan anak kita pada orang yang bukan ulama. Nah, mesti ulama sungguh. Nah dia kata rubbatalin lilqurani walquranu yal'anuhu Dalam riwayat lain rubba qariil qurani walquranu yal'anuhu Boleh saja orang yang membaca Al-Quran itu lebih lagi yang menghafal Al-Quran tetapi Al-Quran melaknatnya Bagaimana Al-Quran melaknat orang yang zalim nam wa la'natullahi 'alal zalimin sedangkan dia sendiri zalim maka itu perlu belajar undang-undang fikih bahkan ulama melihat pentingnya kita mengetahui undang-undang fikih perkara-perkara yang dilarang oleh Al-Qur'an makanya ulama meletakkan bab ibadat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Bab ibadat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bab muamalat yang boleh kita lakukan. Bab muamalat yang tidak boleh kita lakukan. Supaya kita waktu membaca Al-Qur'an kita tidak dilakna oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang alim juga mengatakan namanya Maisarah Al-gharibu huwa al fi al yang sungguh indah. Adanya Al-Qur'an itu dihafal oleh orang yang jahat. Nam. Naam. Seperti Al-Hajjaj As-Saqafi al dihafal Qur'an. Tapi dia bunuh sahabat, bunuh ulama. Kenapa? Sebab perbezaan politik. Dia merupakan menteri pertahanan Bani Umayyah. Banyak membunuh ulama. Naam. Sa'id bin Jubair dibunuh. Kata Al Imam Ahmad bin Hanbal. Hajjaj As-Saqafi membunuh Al Imam Allah. Sa'id bin Jubair di dalam di mana Ummah pada waktu itu semuanya perlu dengan ilmu Sa'id ibnu Jubair. Tapi Sa'id ibnu Jubair waktu sebelum dipenggal lehernya, dia berdoa, Ya Allah, jadikanlah saya orang Islam yang terakhir yang difitnah oleh Hajjaj As-Saqafi. Maka dia setiap dia nak tidur, dia tengok dalam mimpi Sa'id Ibn Jubair datang tarik kaki dia Dia tak boleh tidur Sang Sampai dia tersik sampai mati nah. Barulah menyesal Itu doa ulama yang dizolimi Sangat berbahaya Maka kita berhati-hati dengan doa ulama Ulama Ul akhirah Yang tidak menjadikan Islam ini Sebagai jembatan untuk dunia mereka Naham Kecuali diambil apa yang perlu nah. Tidak semuanya harta dikumpulkan untuk dia Itulah ulama kita dulu nah. ha. Seorang alim lagi Alim besar Namanya Abu Sulaiman Ad-Daraniyuh eh? Sulaiman Ad-Daraniyuh Ini semua alim orang pakar-pakar belakang nih? Nah. Dia kata az-zabaniyatu asra' ila hamlatil Qur'an alladziina ya'suna Allah 'azza wa jalla minhum ila 'abadatil awthan hina asaw Allah subhanahu ba'da al-Qur'an. Penjaga-penjaga api neraka lebih cepat lebih bergairah untuk mengazab Orang yang menghafal Al-Quran Membaca Al-Quran Tetapi tidak mengamalkan Al-Quran Berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Makanya itu Al-Imam Raslan dalam Az-Zubat Satu ilmu Satu kitab namanya Az-Zubat nah. Dikatakan Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala lebih awal melemparkan orang alim ke dalam api neraka daripada penyembah berhala. Penyembah berhala boleh saja dia mengadakan hila depan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata aku tak ada, tak ada pendakwa datang menyampaikan saya, tidak ada orang yang datang kepada saya menyampaikan tentang risalah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Naam. Orang alim bagaimana? Tak ada. Tak ada alasan orang alim. Orang alim mesti paling kurang menyampaikan kebenaran kepada orang yang semua sibuk memimpin negara dengan penuh keikhlasan. Naam. Sampaikan. Naam. Sampai dia mengatakan faalimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli 'ibadil wathan orang yang alim lebih awal di di azab sebelum penyembah berhala dia kata ya Allah aku tinggal di tempat yang jauh daripada orang yang mengenal engkau ya Allah dan semua orang kafir yang kita bertemu Naam. Baik di mana di hospital kah? Mau di supermarket kah? Apalagi kawan kita, jiran kita. Dia akan menyeret kita pada hari kiamat dan dia kata ya Allah, jiran saya ini, kawan saya ini. Dia tahu dah tentang engkau ya Allah tentang Allah bahwa Islam itu benar. Tapi tak pernah pun dia ajak aku masuk Islam. Ah habis kita pula yang salah. Naam. Di sisi kita ini ya Allah. Okay. Makanya itu di mana kita berada sampaikanlah kepada penyembah-penyembah berhala. Penyembah-penyembah tagut yang menyembah selain daripada Allah bahwa yang menyelamatkan anda daripada api neraka adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Masuk Islam. Naam. Cukup sampaikan sekali nah. Nah. Itu wajib Bukan ustaz yang wajib saya menyampaikan Semua orang Yang mengetahui tentang kebenaran Wajib dia sampaikan kebenaran itu Kepada orang yang perlu disampaikan nah. Makanya itu Rasulullah SAW bersabda Beligu anni walau ayah Sampaikanlah apa yang datang daripada saya Meskipun satu ayat dalam Al-Quran Meskipun satu hadis nabawi Meskipun satu nasihat daripada ulama kita Yang kita dengar sampaikan nah, Ini tak perlu tauliah daripada pejabat agama Tak perlu tauliah daripada pejabat agama yang dilarang oleh panjeba agama adanya menerangkan agama itu enam. Secara resmi kita bukan orang bertauliah. Kita melihat kemungkaran di jalan kita sampaikan ini bertentangan dengan dengan peraturan Islam. Sampaikan saja, jangan mengamuk. Dan kamu akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. selamat tinggal. Nah, saya bilang sama dia saya, saya hanya bertanggung jawab untuk menyampaikan anda mau terima tak mau terima Alhamdulillah saya sudah sampaikan nah, nah. jadi kata Al-Imam Abu Sulaiman Ad-Darani orang-orang Zabani ini peng, penghuni malaikat-malaikat yang menjaga neraka api neraka lebih dia riang untuk mengazab orang-orang alim yang hanya menjadikan ilmu dia sebagai sarana dunia. naam perlu kita bila mana kita berjumpa kawan-kawan yang bukan Islam sampaikan orang yang melanggar peraturan sampaikan kita saling menasihati kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ad-dinun nasihah. naam Ugama itu adalah dibina atas nasihat. Qila man ya Rasulullah kepada nasihat kepada siapakah kita sampaikan nasihat itu? Pertama lillahi wa rasulihi. Kita mesti menyampaikan ikhlas kepada Allah dan kepada rasulnya. Kita ikhlas. Maksudnya kita mesti tahu undang-undang itu bahwa dia sabit daripada Allah dan rasulnya. Kita disuruh menyampaikan kepada pemimpin. Nah, dengan dengan ibarat yang cantik. Jangan pula kurang ajar. Nah, Teriak-teriaki orang pemimpin di YouTube. Lah sampaikan dengan penuh adab. Begitulah orang-orang dulu -orang yang datang di Nusantara ini menyampaikan kebenaran. Orang yang datang di Nusantara yang dulu seperti ulama Hadramaut mana dia cakap pandai cakap Melayu? Mereka cakap Arab. Bagaimana boleh penduduk tempatan menyembah berhala? Boleh semuanya berbondong-bondong masuk Islam. Sebab akhlak yang mulia yang dibawa oleh pendakwa yang datang mereka punya keuangan tersendiri pandai berniaga eh, tidak menjadikan dakwah itu sebagai sarana untuk dunia mereka bahkan bahkan murid-murid mereka itu dibiayai oleh mereka siapa yang tidak tertarik sudahlah akhlak yang mulia nah, bahasa yang mulia bila mana berjanji ditepati janjinya bila mana berkata-kata tidak bohong Sehingga penduduk tempatan Yang dulu semuanya penghuni berhala Atau dia mereka agama lain Bukan Islam Siapakah mereka itu Yang akhlaknya indah Kata-katanya mulia Dijawab mereka itu adalah orang Islam Kata anak tempatan Orang Melayu ini memang akhlaknya baik Kita lebih utama memeluk agama ini daripada mereka Masuk ikhlas Islam semua di Indonesia satu satu kampung orang masuk Islam nah. di mana-mana orang satu kampung yang tak mau masuk Islam pergi tempat sana ke Bali nah, Tanah Toraja nah. tidak mau masuk Islam tapi tidak pula memerangi Islam sebab mereka tahu Islam ini indah nah. jadi kita perlihatkanlah akhlak Al-Quran Sebelum bercakap tentang Al-Quran Tuan-tuan puan-puan yang mulia Sebagian ulama mengatakan Ida qara Ibn Adam Ida qara Ibn Adam Al-Quran Thumma khalata Thumma ada yaqra Qila lahu ma laka walika lami Kalau manusia itu membaca Al-Quran Dicampur aduk dengan yang lain Nah, yang bertentangan dengan Al-Quran. Allah mengatakan, wahai hambaku, kenapa kau campur baurkan firman Aku dengan kata-kata orang lain? Masalah dia anda ambil undang-undang Al-Quran dia dia campur dengan peraturan dunia, undang-undang Perancis, undang-undang Belanda, undang-undang Inggris, undang-undang Jepang kecuali undang-undang itu sepakat dengan Al-Quran tak ada masalah lah <tuh> seperti undang-undang jalan lampu merah, lampu hijau, lampu kuning itu Islam meskipun <tuh> tidak dijelaskan di dalam Al-Quran bahawa wahai orang yang beriman ikutlah peraturan lampu lampu jalan tak Islam Al-Quran meletakkan di mana saja ada maslahat untuk manusia maka itulah undang-undang Allah subhanahu wa ta'ala masalah yang lebih banyak daripada mudaratnya itu yang dituntut oleh Islam nah, meskipun Islam semuanya ini adalah 100% adalah semuanya masalah semuanya masalah Islam ni tapi kita sudah tahu dalam benda apapun pasti ada masalah, ada mazharrah. Ada keuntungan, ada kerugian. Kita makan durian, zat gulanya tinggi. Ah, ha, kalau orang yang kuat kurang zat gula bolehlah. Tapi pada yang waktu yang sama sangat berbahaya. Jadi apa yang perlu dilakukan? Makan yang berpadanan. Tapi kita tak tak sadar diri kita makan durian satu kontainer dan kita punya gula. Masuk hospital lah. Nah. Semua apa saja madu pun yang dikatakan dia adalah obat. Kalau kita ambil lebih daripada takaran dia kadar dia boleh juga merosakkan kita. Nah. Apa saja yang berlebih-lebihan akan merosakkan kita. Itu keputusan Al-Quran Maka perlu diperhatikan Al-Quran ini Al-Imam Ibn Ar-Ramah Dia kata Anak langsung terjemahkan Saya menyesal menghafal Al-Quran Pula dah Menyesal menghafal Al-Quran Sebab Saya baru tahu Setelah dihafal Al-Quran ini Dan dia tak tahu maknanya Waktu itu saya baru tahu bahwa orang yang menghafal Al-Quran Al-Karim akan ditanya sama dengan para nabi dan para rasul ditanya. Makanya itu orang yang menghafal Quran tak boleh. Hanya dia memperhatikan Al-Quran, dia mengulang Al-Quran supaya diuji oleh penyebab agama dan mendapat alam. Nah, tak cukup tu. Tak cukup. Yang paling penting bagaimana memperkasa pemahaman Al-Quran tentang ideologi kita, tentang akidah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, para malaikat, para rasul. Itu yang perlu. Naam. Kawan-kawan kita banyak yang tak mau belajar. Naam. Banyak tak mau belajar. Ada seorang tu kawan tu dia hafal Quran, masya Allah, hafalannya luar biasa tajwid. Nam, masyarakat kasih dia bantuan wakaf untuk madrasah dia, madrasah tu melalui dia, Nah, pembesar suara saya disampaikan. Peti es semuanya diambil, dipindahkan. Mana boleh. Sedangkan itu adalah wakaf untuk menteri tertentu. Tak boleh dipindahkan. Sebab masyarakat memberikan sumbangan untuk pemberi pembesar suara peti es ke 6. untuk madrasah tempatan bukan untuk tok syekh tok syekhnya ambil yang dia kumpulkan daripada masyarakat mana boleh ini maksudnya orang yang menghafal Al-Quran terlalu banyak tidak paham tentang matlamat Al-Quran nah, nah ini perlu diperhatikan dia tadi mengatakan Rasulullah SAW rubba il-Quran wal-Quranu yal'anuh boleh saja orang yang yang membaca Al-Quran apalagi yang menghafal yang membaca Al-Quran Apalagi yang menghafal Tetapi Allah melaknak dia Coba tengok itu nah, Jadi perlu kita memahami matlamat Al-Quran Kata Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud Saya nak sampaikan Kemungkinan saya, saya pernah sampaikan Bahawa Sayyiduna Sulaiman merupakan Rasul dan Raja Satu-satunya Raja Rasul dan Raja Nah, dikuasai dunia yang kita pelajari tentang Sayyidina Sulaiman Ibni Dawud pertama-tama kita mesti ketahui dalam ahlu sunnah jamaah para rasul dan para nabi ini maksum tidak mungkin salah tetapi akan diperiksa oleh Allah subhanahu wa ta'ala di padang mahsyar ni'mat demi ni'mat maksudnya orang, orang yang lain kata suti-suti akan ditanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Naam. Nikmat yang Allah limpahkan kepada dia akan ditanya, apakah nikmat itu digunakan untuk khidmat agama Allah Subhanahu wa taala? Tapi tentunya Sayyidina Sulaiman Ibn Dawud alaihi masallam akan lolos. Kita ini yang mengaku ulama. Betul enggak kita laksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala? Jangan mempolitikkan Islam. Naam. Laksanakanlah tuntutan Islam Sebagaimana yang diminta Kita diminta untuk mengislamkan politik Bukan mempolitikkan Islam Maksudnya apa? Bila mana kesalahan dalam tingkah laku manusia Kita perbaiki dengan Islam Sama ada bertentangan dengan masalah politik kita atau tidak Kita mesti ikut Nah Maksudnya bila mana berjanji dengan masyarakat tunikan janjinya jangan pula ditakwilkan dengan alasan yang yang kacau itu namanya mempolitikkan Islam kita yang membawa Islam ini mestilah menjadi cahaya di tengah-tengah masyarakat jangan sampai kita bermasalah tuan-tuan puan perempuan yang berbahagia nampaknya saya sudah habis tuan-tuan satu Quran lima minit. Insya Allah kita akan sambung. Pentingnya mentadabur Al Quran dan ini sangat berbahaya. Dan kita akan perpanjang dia punya kajian. Adanya orang yang membaca Al Quran sangat-sangat dilaknat dan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak melaksanakan. Tuan-tuan pun pun berbahagia. Subhanakallah bihamdik nashhadu alla ilaha illa ant nastaghfiruka natubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim wal innal insana lafi khusr الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وهببنا الى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين اللهم احفظ هذه البلده رنجانو وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الاسلام واغفر لنا ولوالدينا ولابائنا وامهاتنا ومشايخنا ومن حق ومن له حق علينا يا ارحم الراحمين انزل عليك من برك علينا من بركاتك وسكناتك ونفحاتك يا ارحم الراحمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واقض حوائجهم وهوائجنا ويسر امورهم وامورنا يا ارحم الراحمين وانصر اخواننا المستضعفين والمرابطين والمجاهدين في مشارق الارض ومغاربها وخاصه اخواننا في غزه وفلسطين انصرهم على اعدائك اعداء الدين يا قوي يا متين يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.